Pastinya kita nak bawakan topik berkenaan dengan Hari Bumi hmm. sedunia yang pun diraihkan pada 22 April lalu. Hmm. Betapa beruntungnya kita dapat hidup dalam negara ini di bumi ini kita dapat hidup udara yang bersih, air yang bersih, tanah hmm. yang subur. Tetapi dalam suasana kita berdepan dengan pelbagai cabaran, hmm. kita juga diuji dengan perubahan iklim, kemusnahan hutan dan sungai, hmm. termasuklah pelbagai pencemaran. Bagaimana sebenarnya peranan kita sebagai ahli masyarakat sebagai hmm. masyarakat dunia ini hmm. nak memastikan kesejahteraan dan kelestarian hmm. alam sekitar ini hmm. juga sebagai khalifah di bumi ya tanggungjawab yeah. kita untuk memelihara dan memelihara alam sekitar. Jadi bersama kita adalah Uh, tuan doktor Muhammad yusof isyak yang uh, memang biasa bersama-sama dengan kita kalau pakar alam sekitar ni inilah dia orangnya penasihat kanan jabatan alam sekitar fakulti perhutanan dan alam sekitar universiti putra malaysia assalamualaikum doktor salam dengan batik kasih, yang bergaya ah ha, dan kita ingin mengupas topik ini dengan uh, berkongsi sikit statistik ya untuk saya ha, bila saya saya baca saya pun rasa risau juga saya ingat lagi saya masih kecil Uh, kecil lah juga 30 tahun yang lepas kan bila kecil kita lagi tu. Uh, kecil <laughs> boleh tahanlah juga kan bila kita uh, dibawakan konsep kita semula kita ada uh, tiga bin yang berbeza warnanya yeah. kertas kita letak tempat lain kaca kita letak tempat lain dan semua ini satu konsep yang baru dan kita masa tingkatan empat tingkatan lima tu ya inilah semangat kita untuk menyelamatkan dunia yeah. tapi selang 30 tahun kemudian uh, sasaran kita untuk me, oh kata kita semula 40% sisa buangan kita masih tidak kesampaian. Jadi mungkin di sini kita nak mulakan tema kita kuasa kita planet kita ni adakah kita lakukan yang cukup. Bagaimana doktor? Cukup atau tidak? Terima kasih Cina. Nah sebenarnya hmm. banyak lagi yang perlu kita lakukan ya. data tersebut, tentulah data tersebut kalau kita perincikan hmm. kita perlu lihat bagaimana data dikutip dan apa data yang dikutip. Dan kita lihat um, angkanya semakin meningkat. Mm -hmm. Tapi apabila kita ke lapangan, banyak lagi yang perlu dilakukan. Mm -hmm. Jadi sebenarnya um, berlaku ke gap ataupun ruang senjang antara data yang dikutip oleh saintis dengan mm -hmm. apa yang berlaku di lapangan. Mm -hmm. Ini menunjukkan bahawa kita perlu melihat bagaimana program kita, kita semula kita terput adakah kita masih menggunakan botol kaca dan plastik ataupun hmm. kita berubah kepada apa yang kita jana sebagai sisa? Hmm. Doktor, saya tertarik bila Doktor sentuh tentang penggunaan botol plastik semua ini kan sebab hmm. kita sememangnya dari dulu memang kita tahu kita diminta untuk kurangkan penggunaan plastik hmm. kena tanam pokok ini antara langkah-langkah kecil ya. yang hmm. boleh kita lakukan untuk selamatkan bumi kita ini hmm. tetapi sejauh mana langkah kecil ini boleh memberi impak yang besar kepada bumi kita? Uh, ia kecil bagi individu tapi kalau ketilhat sebagainya pembentangan sebelum ini hmm. ia memberi satu mindset yang bagus untuk kehadapan okay. kita ada sekarang ni framework ESG di peringkat global dan juga di negara kita hmm. jadi apabila uh, anak murid yang membesar dan menjadi pekerja profesional mereka terus setiap dalam minda mereka bahawa inilah pendekatan yang perlu kita lakukan untuk menyelamatkan bumi mm -hmm, ya. Yeah. Mungkin kita kupaskan sikit uh, dari segi ESG. Mungkin uh, penonton kita tidak begitu cakna dengan uh, terma tersebut. Yeah. E iaitu environment atau alam sekitar, yeah. uh, S adalah social dan G adalah governance right. atau tadbir urus. Yeah. Jadi yeah. di sini kita nampak uh, dari segi environment itu sendiri seperti yeah. yang anda katakan, kita jana di di di, di dunia yang moden ini, kita jadikan sisa yang berlebih uh, yang mungkin lain daripada kaca dan gelas. Yeah. Sekarang dengan e-waste dan sebagainya. Yeah kita menghadapi cabaran yang baru tapi adakah rakyat Malaysia bersedia untuk uh, menghayati dunia baru yang harus lebih mampan harus lebih lestari uh, saya fikir kajian sekarang sedia maklum tentang ke, ketidaksambutan daripada pihak orang awamlah hmm. tapi uh, ia perlukan uh, pendekatan yang menyeluruh di mana di pihak industri mereka ada peningkatan ESG Manakala kalau sistem sisi yang di luar daripada rangkuman industri tersebut, mereka, kita ada sekarang ini dipanggil hmm. uh, circular economy. Okay. Ataupun ekonomi kitaran. Hmm. Okay. Di mana sistem yang dijanakan itu boleh dijadikan benda baharu. Lah. Hmm. Hmm. Tetapi yang benda isu sekarang ni adalah tentang uh, single-use plastik ataupun plastik pakai buang. Benda hmm. yang kita ada sekarang. Lah. Okay. Hmm. Ini kita nak sentuh sebenarnya. ni. Sebab hmm. kita tahu, kita memang uh, dah biasa kalau di sekolah ni memang cikgu ada menekankan dulu kan hmm. berkenaan dengan kitar semula tapi doktor hmm. kenapa semakin lama semakin dipandang sepi semakin sendu apa sebenarnya mungkin masalah yang perlu kita kena pasti ini contoh ya uh, ais mangkuk hmm. kalau kita okay. ke tia restoran mamak mangkuk. kan waktu yeah. so, yeah. dia mamak uh, dia tapi jadi. tapi <laughs> tak adalah TI kita Adanya, ini adalah ya. saya ya? saya besihkanlah uh. okay. okay. jadi ini sebabkan oleh uh, ada kesedaran di kalangan rakyat hmm. tapi kita ada dia punya push ataupun kata kata desak daripada hmm. kerajaan di mana sekarang ni kita ada akta yang mewajibkan kita mengasingkan sisa di punca hmm. di rumah namun tidak di di diwajibkan hmm. tidak dikuasakan. betul apalah kita gagal membuat keputusan maknanya masyarakat dia akan memilih yang paling senang yang betul. paling mudah dan sekarang ni kita hmm. perlu minum banyak sebab cuaca panas jadi kita gunakan teh ais. Mangkuk. Single use plastik. Single use plastic nah, lagi. Sekali guna sahaja. Yeah, yeah. Sedangkan kita telah ada polisi tentang single use plastik. Betul. Di pasar raya-pasar raya, kita dah, dah pun uh, berdepan dengan kaunter di mana uh, kalau nak gunakan plastik, kena bayar lebih. Ya, yeah, betul. Ha, jadi, hmm. kita pun sebagai rakyat Malaysia, tak kena bayar lebih, kan? Hmm. Jadi, kita pun dah biasa bawa beg sendiri dan sebagainya. Tapi, ini di pasar raya, di kawasan-kawasan urban lah. Yep. Dikatakan hmm. lah. dari pendapatan, uh, dikata rural development di sini masih Kurang cakna Adakah mungkin Rakyat Malaysia rasa Allah, Aku suang Minum plastik Kalau aku jimat plastik ni pun Hai Ada beribu-ribu lain Yang gunakan plastik Saya ni kerdil Takkanlah usaha kerdil Saya ni mampu Mengubah dunia Mungkin itukah Um, ah, um, itu pandangan ceng. yang turut dikongsi oleh 26 juta lagi Malaysia <laughs> maka ia akan menyebabkan banjiran plastik sisa apa sehingga use plastik lah hmm. tapi ini tidak boleh kita nafikan bahawa memang ada kata-kata semikian hmm. apa yang perlu kita teruskan ialah memberi knowledge, awareness dan juga practice hmm. Bagaimana kita lihat pada sesi sebelum ini telah ada pengetahuan tentang sisa telah hmm. ada kesedaran sekarang ini dipraktiskan diguna semula hmm. diguna pakai balik jadi itu yang perlu kita sebarluaskan lagi di negara ini hmm. kalau kita nak bandingkan dengan negara-negara maju kan contohnya kalau kita lihat di Jerman, sweden ataupun hmm. di korea sendiri kan saya memang cukup tertariklah bagaimana kerajaan mereka juga turut uh, orang kata memberi penekanan yang lebih kan kalau dekat korea tu memang uh, kerajaan hmm. beri plastik yeah. untuk ni damrep Sampah itu ditimbang. Uh, hmm. Lagi berat, lagi banyaklah bil mereka perlu yeah. bayar dan jelaskan. Hmm. Adakah ianya sangat rasional ataupun logik untuk kita laksanakan di Malaysia, Doktor? Um, kita perlu melihat kesesuaian sosial ekonomi kita juga. Um, sebagai contoh, untuk perbandingan kes di, di Selangor sekarang ini, telah yeah. ada usaha untuk kita um, single stream dipanggil. Kita cuma perlu asingkan sampah antara kita semula dengan bukan kita semula. Hmm. Dan ada pihak yang akan datang ambil berumah kita dan akan ada satu lagi kemudahan untuk dipanggil material recovery facilities. Oh. Yang akan membantu kita mengasingkan sisa yang telah diasingkan di rumah sebut. Jadi ini hmm. mengurangkan kerenyahan kita lah mengasingkan hmm. botol plastik hmm. dan kaca yang tadi tu lah. yeah. Jadi adalah perubahan yang terkini dilaksanakan oleh penyelidikan tinggal hmm. lagi sambutan di orang ramai lah sekarang ni. Hmm. Okay. Mungkin satu lagi sisi yang mungkin kita belum uh, uh, kupaskan adalah Malaysia kehilangan kira-kira 476 juta setahun dalam konteks pendapatan negara kerana sumber kita semula adalah satu industri bernilai tinggi sebagai uh, material separation ya. uh, hmm. center dan sebagainya. Hmm. Pendapat doktor? Uh, kita ada satu lagi dipanggil, uh, Tanwar dipanggil urban mining. ya. Hmm. Kita ada sisa e-waste ataupun electronic waste. Hmm. Banyak tama semasa pandemik kita banyak guna kepada gadget. Hmm. Apa jadi pada gadget sekarang tinggal lagi jangka hayat dia mungkin 5 sampai 6 tahun. Betul. Dan hmm. apa jadi pada gadget sebut. Hmm. Jadi kalau kita biarkan sampai ke landfill ataupun tapak pelupusan se akan mengganggu ekosistem. Jadi hmm. ada baiknya kita wawarkan bahawa boleh diguna pakai, boleh dikitar semula dan telah ada syarikat pun. Cuma lagi um, hmm. sebarannya perlu diperluaskan ah. lah. Baik-baik hmm. kita tingkatkan. Kalau kita nak sebut dari segi dasar dan penguatkuasaan di pihak hmm. di peringkat kerajaan ini, um, walaupun Doktor dah tunjukkan contoh ya, bagaimana Selangor sendiri hmm. berperanan, tapi kita nak jayakan untuk seluruh negara di yeah. Malaysia ini hmm. saya rasa dia memerlukan masa dan juga usaha yang lebih, tetapi pemahaman masyarakat ini sendiri yang hmm. juga hmm. perlukan kerjasama hmm. bagaimana pandangan? Uh, telah ada pelbagai NGO yang bergerak aktif di negeri masing-masing yeah. lah, cuma yeah. Yeah. saya rasa dengan adanya uh, framework ESG ini, hmm. syarikat boleh bekerjasama lah. Maknanya hmm. dalam, dalam mereka menyebarluaskan operasi mereka yang semakin mesra alam, hmm. Hmm. mereka ada elemen uh, sosial di mana mereka telah meng mengupayakan komuniti NGO yang turut terlibat dalam usaha yang sama ke arah memelihara alam sekitar. Tepat sekali. Jadi, yeah. orang kata kolaborasi sangat diperlukan yeah. antara NGO yeah. dan juga badan-badan swasta yeah. untuk kita... Uh, cuba mantapkan rakyat Malaysia oh, dari segi kecanaan ya. Yeah. Uh, kalau saya nak tanya juga dari segi tadbir urus ya. antara kepentingannya adalah kerajaan sendiri harus mempunyai ah uh, minda yang sebegitu rupa dan juga swasta juga. Jadi selain daripada kempen hari bumi yang kita selalu sering kali uh, nampak dan sebagainya, mungkin uh, sesuatu yang lebih mendalam buat penonton-penonton kita buat rakyat Malaysia supaya lebih Uh, ...mendalami kita semula? Uh, ia perlukan kepada uh, nilai. Jadi kalau di negara lain, boleh yeah. uh, kita tukar barangan... ...yang telah kita guna pakai, kita mm -hmm. dapat imbuhan kewangan betul di malaysia masih lagi kita berdolak-dalik ni bola jadi untuk Baik. meningkatkan lagi sambutan masyarakat hmm. saya rasa kita perlu beri nilai kepada barangan yang kita semula tepat sekali hmm. tepat sekali uh, saya nak ambil sikitlah seperti apa yang doktor sentuh sebentar tadi tentang sambutan orang ramai kadang-kadang hmm. uh, semangat tu ada doktor hmm. tapi di permulaannya orang kata hangat-hangat tak lah kan <laughs> awal tu kita faham apa uh, matlamatnya hmm. tetapi semakin lama dia semakin berkurangan ya yeah. Dalam keadaan sekarang ni, cuba kita bayangkan kalau kita tak jadikan dia budaya, tentu generasi akan datang juga dia akan tak tahu hmm. tentang bagaimana nak memelihara bumi ya. ni, kita hmm. nak hidup ini pastinya kita nak dalam keadaan uh, kelestarian, kelestarian alam yang lebih baik kan? Hmm. Jadi doktor, bagaimana sebenarnya langkah kecil yang boleh kita jadikan budaya daripada hari ini dan dijadikan contoh untuk generasi akan datang? Hmm. Setelah banyak saya rasa uh, perkongsian di media sosial sebagainya kan, yeah. seorang pihak kajian, semuanya perlu ada juga lah um, kolaborasi saya rasa. Mm -hmm. okay. Jadi kita tidak boleh berharap bahawa aktivis dalam sekitar akan boleh menyematkan dalam sekitar. Mm -hmm. Kita perlukan sokongan pihak industri. Kita perlukan mm -hmm. undang-undang lebih tegas daripada pihak kerajaan. Jadi uh, bermula dengan sekolah sebagai contohnya kan. Mm -hmm. Dan pada masa sama kita perlu melihat bahawa usaha kita untuk memulihara alam sekitar ini adalah mm -hmm ke arah memulihara alam sekitar yang resilient hmm. atau merintang bencana. Betul. Disebabkan tindakan kerja sekarang ini akan berlakulah perubahan iklim di mana menyebabkan contohnya berlaku dengan lebih kerap banjir hmm. dan juga banjir banjir kilat. Hmm. Jadi tindakan kita sedirak-jiraknya membantu mengurangkan usaha yang lebih besar. Hmm. Okay. Lebih berdaya tahan, lebih berdaya saik. Ya. Itu yang kita inginkan uh, daripada rakyat Malaysia sebenarnya. Jadi kalau kita fokus kepada tema tahun ini iaitu kuasa kita planet kita dengan um, kalau kita uh, perlukan kuasa kita perlukan pengetahuan hmm. jadi dalam dari segi kita nak jimat sumber alam kita itu satu yeah. kan kita tak nak membazir tapi satu lagi terma yang mungkin uh, rakyat Malaysia kurang faham adalah pelepasan karbon yep. macam mana apa maksud pelepasan karbon ni kenapa kita kena jaga uh, tapak karbon kita dan uh, apa impaknya kepada dunia yeah. silakan hmm. okay um pada amnya kita hmm. sentiasa mengeluarkan karbon apabila kita bernafas hmm. tetapi disebabkan oleh terlalu banyak industri terlalu banyak manusia jadi karbon tersebut lebih tinggi daripada apa yang semula jadi ada di atmosfera kita hmm. ini menyebabkan pemanasan haba jadi bumi semakin panas jadi um contohnya kena industri contohnya trafik hmm. juga menyumbang kepada karbon jadi apa yang kita buat sekarang ini adalah murse untuk menggunakan teknologi dan di negara kita baru-baru ini diluluskan undang-undang CCUS kemudian hmm. kita boleh memencilkan karbon di atmosfera tetapi sebagai rakyat kita juga boleh bertindak ke arah lebih hijau contohnya kita hmm. menanam lebih banyak pokok dan juga kita mengurangkan eutyuji karbon kita. Sebagai mm -hmm. contohnya mengurangkan penggunaan sumber mm -hmm. sebab sumber tersebut dijana menggunakan tenaga tenaga Betul. menghasilkan karbon. Mm -hmm. Jadi apa juga tindakan kita sekarang ni sebenarnya mm -hmm. jika kita berhemah, mm -hmm. memikirkan kesan yang kepada alam sekitar boleh mengurangkan pelepasan karbon. Mm -hmm. Tadi bila doktor sentuh berkenaan dengan teknologi ni bagaimana ya. ia sebenarnya dapat kita terapkan di negara kita ini bila kita nak menyentuh tentang konsep kita nak pemeliharaan alam sekitar ini. Mm -hmm. Ya um, secara amnya kita mengikut kepada Paris Agreement di mana kita cuba mengurangkan suhu bumi kepada kurang daripada 2%. Hmm. Jadi kita terikat dengan kita punya um, um National Adaptation Plan dan juga pakai plan-plan di peringkat dasar lah. Tetapi apa yang kita boleh uh, bantu sekarang ni adalah cuba untuk Uh, mengurangkan impak kita hmm. berbanding kepada negara-negara uh, lain hmm. dan ini tidak akan dilakukan hanya semata-mata skorila okay. memang ada insentif di pihak industri dan juga di pihak kerajaan sendiri hmm. kalau kita berupaya untuk mengurangkan perusahaan karbon hmm Baik. Jadi apa yang kita perlukan di sini adalah anjakan paradigma untuk para penonton kita. Untuk rakyat Malaysia, untuk kita mengubah sikap kita. Macam mana kita pandang makanan dan minuman. Macam mana kita pandang apa yang kita gunakan seharian. Jadi kita nak ucapkan terima kasih kepada Dr. Muhammad Yusof Ishak, Pensyarah Kanan Jabatan Alam Sekitar, Fakulti Perhutanan dan Alam Sekitar Universiti Putra Malaysia. Terima kasih Doktor Sama. Sama kami pagi ini. Hmm. Sekurang-kurangnya langkah yang kecil itu akan memberi impak yang besar jika semua daripada kita sebagai masyarakat dunia ini mengambil peranan masing-masing masing sekali kalau kita seorang sekali memang apakah daya kita dengan dua tangan saja. Tapi kalau kita gembleng tenaga sebagai rakyat Malaysia untuk cakna isu kita semula, insyaAllah kita dapat mengubah dunia kita. Kita nak berehat seketika kembali lagi bersama kami dengan pelbagai lagi kandungan yang menarik di MSI. Nah, ke mana-mana.